Dekatku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Pandang akhir, ku rombak takdir. Kecilnya kemungkinan, ku buat kocar kacir. Sejarah mulai saat ku langkahkan kaki ini. Cibiran tantangan, ku undang mari sini. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan, buruk meratapi. Kantong kosong, ringankan gerak. Waktu kan mengisi pundi dengan emas perak. Rangkai kata bait per bait, jadi genap. Angkat suaraku yang tadinya senyap. Sempit gelap, jadi luas terang. Bijakan kokoh, cahaya benderang. Ingat kesombongan, awal kehancuran. Lupa nurani saat harta bertaburan. Silo gemerlap buat gerak, tak beraturan. Batu sandungan tuh rencana yang berampuran. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Selamanya langit kelabu, tak selamanya nasib mengadu. Ubah situasi hidup masih dimutasi. Langkah demi langkah hidup aku masih bertahan sampai titik darah habis. Bertubi-tubi serangan ku tangkis. Harapankan masa depan ku taktis. Walau berpeluh darah berbanding tangis. Yang lemah akan kuat berganti rupa. Posisi belakang ke depan berubah. Tidak mudah berat terseok teramat susah. Selamat tekad membaca harapan takkan musnah. Gagal coba lagi, jatuh bangkit lagi. Gelap malam pastikan berganti pagi. So I will try over again and again. Heaven's not good yet man, it ain't the end. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Letih kaki melangkah, resah hati gelisah. Garis akhir pun belum terlihat. Ku yakin suatu hari akan datang mentari, mengusir gelap dari dalam hati. Di balik sinar lampu, di belakang panggung, di bawah gemerlap penampilanku terkandung. Cita-cita harapan dan kerja keras, putar otak tiap membran sel diperas. Layaknya semua orang dengan mimpi, aku pun pernah hanya menatap layar TV. Ku jadikan kenyataan agar seimbang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir. Panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Sekarang jam 7.11.29. 1 minit lagi 11.30 pagi. Pada hari ini saya cuba untuk create ataupun kita akan mendapatkan bantuan seorang rakan saya, sahabat saya iaitu Amir, di mana dia akan cuba untuk set upkan saya punya career ataupun macam mana nak main online game untuk MotoGP 21 guys. Okey, apa pun buat masa ni, stay tune guys. Kita lihat jap lagi saya akan call dia melalui VC. Sekejap, saya dapatkan bantuan kawan saya untuk kita set up.
Okay, kejap eh. Kita cuba call Amir, guys. Okay, saya dah message di awal. Alright. Kejap. Okay, guys. Saya akan dapatkan beliau, guys. Thank you, one viewers, untuk pagi ni. Assalamualaikum, sahabat aku. Ah, ni dia. Amir. Apa? Ah, ni dia, guys. Viewers aku sampai 1 juta nak tengok kau, Amir. Dahsyat tak? Okay, sekarang ni kita bersama dengan Amir. Dia selalu jenguk-jenguk saya dekat stream. Sekarang ni, Amir, apa nama kau punya Facebook? Segi apa? Tak payah. Dia kata tak payah. Thank you, Durid Wan Johari. Baru like saya punya page. Okay, Amir, sekarang ni kita nak set up kita punya gaming MotoGP 21 kita. Okey, dekat sini saya akan sharekan juga kita punya ini adalah setup menu dia lah. Kita ada quick mode. Dia sama je macam 20 meh. Ni new career. Lepas tu ni multiplayer. Lepas tu Rising Star Series ni aku tak tahu apa benda add-on ni. Okey, jadinya macam mana kita nak buat? Okey, first kali macam mana kita nak buat online punya gaming ni? Online dulu. Multiplayer ni eh. Okey, aku try dulu. Okey, dia akan keluar macam ni meh. Dia tulis to continue using milestone service. Go to the option menu and accept the EULA and privacy policy. Maksudnya kena pergi ke option eh. Sekejap. Tak kira dia buat. Dia dekat mana lah? Dia macam privacy lah, Bear. Dia tak support online punya? Okay, tak apa. Kalau macam tu, kita terus ke setup untuk carrier lah. Okay, carrier dia akan keluar macam ni lah. Welcome to MotoGP 21 bagailah. Alright. Lepas tu, kita pilih mana kita nak main lah. Dia macam kau cakap lah. Kalau boleh, kita main daripada level bawah ke atas lah. Betul tak? Ke macam mana pendapat kau? MotoGP yang ni eh. Okay, so ni dia keluar full Canada. So terus lah. Okay, yang ni macam mana pula skill ni? Rank staff skill. Dia ada C, ada B, ada A dengan S. Aku pun tak tahu ni. Summarize later that present kot. Tak apa, aku try je. Sign eh. Okay. Lepas tu candid. Alright. First contract. Okay. Okay, aku continue je ni. Okay. Jadinya dekat sini aku dah boleh pilih motor eh. Ni memang motor aku ke tak boleh tukar? Okay. Ya ke? Alright, kita ambil. Nama nak tukar ke tak payah ni? Boleh tukar nama. Aku tukar nama lah. Sekejap, pegang sekejap. Sekejap eh. Macam mana nak besarkan ni? L H Hafizi Manap. Hafizi Manap Sefedon.
Aku try. Tak pandang. Tak apa, biar. Manap. Kita try, guys. Gender, face. Sekejap, ala-ala muka aku sikit lah. Face ni. Okay, age 30. Ikut sendiri, 36 tahun. Numbers, nombor 3. Kau kat mana ni? Nombor 3 ni yang nombor. Okay. Kalau nak keluar tu kat F. Okey. Pilih motor. Yeah. Albert, kita try. Jadi kalau pilih motor ni. Ha? Bila? Tulisan kecil mana? Ah. Okey, helmet editor. Helmet editor. Okay. Bawah. Okay. Add layer ni. Mana boleh kanan? Dia select. Kita try. Add layer ada lah. Tak ada. Weh, tak ada lah. Helmet color ada lah. Sekejap eh. Sekejap. Sekali lagi aku pergi. Okay, ni kat motor. Okay. Sikit aku tak nampak ni. Hai. Sekejap. Nampak? Dia ada high hat. Helmet editor. Arwan. Arwan tak ada. Aku rasa dia tak boleh lah. Dia tak connect dengan online punya tu lah. Dia kena online tu. Tapi tak apa, aku try je ambil helmet mana-mana. Pakai je. Numbers. Yang ni tak payah eh? Boleh ke? Okay. Thank you, Dorit Wan Johari. Okay, aku pakai yang ni lah. Nombor Rider Stacker. Wui, dahsyat lah. My driver, the kid. Rocketman lah. Kejap. Daddy kena ni dulu. Hello guys. Speaking let out. Ah, meh. Riding style ni macam mana? Oh, style macam mana nak ni eh? Alright. Okay. Kalau dah semua buat okay? Hai, ni lah.
Tak boleh back dah. Ah. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh buka. Search online tu tak boleh buka. Tak support. Alright, tak apa. Kita apa yang ada je kita sekarang ni. Betul. Okey, jap. Ni dia dah start eh? Jap guys eh. Oh, tadi ada dua viewers dah, tak ada dah. Satu viewers. Thank you very much. Kejap-kejap tengah setting untuk new career. Yeza guys. Inilah dia motor yang akan bertanding di MotoGP guys. Dia akan bersama-sama dengan Valentino Rossi, Marc Marquez. Nampaklah sikit orang Melayu sikit kan. Ha. Okey, kalender. Terus je tukar tekan je. Afizi mana? Okay. Mana nak race dia? Okay. Alright. Aku rasa meh dah boleh dah meh. Wey, dah boleh dah. Okay, nanti apa-apa aku roja balik. Alright, thank you man, thank you man. Alright, bayar dulu, alright. Assalamualaikum. Lain macam aku hari ni. Okay guys, terima kasih banyak. Ada pula. Okay guys, kita akan bermain untuk new career. Sekejap. Macam mana? Betul ke masuk bateri? Guys, eh? Tak boleh ya. Oh, salah masuk bateri. Tak boleh. Ini bateri tak ada. Adik ambil bateri baru ah. Ni bateri yang dia punya. Hmm? Bateri dia. Tukar bateri baru. Takut bateri dia tak boleh ni. Jap dia main jap. Okay guys, kita hari ni kita beraksi guys. Pack 1, pack 2. Okay. Dia sebenarnya dia kena develop guys. Buka dulu. Afizi Manap guys.
Motor sepak guys, motor sepak guys. Ini lebih kuat pada training guys, training guys, training guys. Ha? Dia ada cara tu, nanti jap, nanti tengok lip. Jangan buat kertas dia. Testing guys, testing guys.
Alamak, minyak tak ada. Minyak habis, guys. Sampai habis minyak aku sesah. Lajak guys. Thank you.
Dah boleh lah. Buka mic. Dah boleh belum? Cek oksigen dalam badan. Dah boleh on dah? Thank you one viewers. Thank you very much. Ni tengah main new career guys. Dia macam warm up ah, dia macam try jentera. Eish. Minyak ada lagi guys, minyak ada lagi. Masuk kokpit lah, masuk kokpit. Mana kokpit? Ada kokpit sana. Thank you, Kabak Idris. Thank you very much. Nampak salah, salah, salah. Kabak, apa khabar? Eh. Lari. Bagi masuk ah. Bagi masuk kokpit. Kan nak masuk kokpit. Sehat. Baik, Mal. Baik. Ada mana tu, Mal? Makan ke belum? Aku puas nak cari kokpit, Mal. Mana entah. Nak masuk balik kokpit ni, minyak dah tak ada. Wah, kokpit aku tadi. Tak boleh masuk. Kita habiskan minyak guys. Kita habiskan minyak. Dekat jembaka ada pin. Ada rumah jaga anak. Baguslah main dengan anak. Apa lagi kan nak buat? Kojo tak beli. Layan anak je lah. Tamu dengan aku lama lah. Layan game tu lah. Apa pun tak beli. Peh tu buat adalah. Kau memang itu eh kau. Tak ada kocok lain. Tengoklah Olimpik. Sekarang tengah Olimpik pun. Tak tahu badminton tadi miss double. Lelaki dengan wanita. Malaysia lawan Jerman. Tapi rasanya Jerman dah Malaysia lah tu. Takkan Jerman boleh menang kan. Tak pernah menang Jerman menang. Woi atur guys. Atur depan muka pun. Gua dah nazar aku main. Pak. Pak.
Kau dekat mana, Mal? Oh, terlepas, guys. Bam. Pusing, bye. Wih, lama pusing. Lama pusing motor, guys. Sampai minyak habis aku kerja, kan. Android port baru 200 full package. Semua syarat tu tak payah nak bayar dah. Wih, kau dah beli, ya? Okay, lah tu lebih kurang, lah. Aku pun jual kat kau, Mal. Mana ada aku ambil untung. Aku tak ambil untung pun. Aku tolong kawan aku. Malih aku nak ambil untung. Barang 200.5. Aku ambil kat dia. Lepas tu aku nak jual 300. Memang tak lah. Habis minyak lah, Mal. Habis minyak. Jatuh lah. Dah habis minyak. Okey lah tu, semua siaran ada, baiklah. Bagus, bagus. Mana aku punya nama lah, nombor 17. Fizi mana? Nombor 17, Mal. Aduh, wey. Finish test. Yes. Calendar. Technical staff. Kenapa aku punya technical staff macam ni? Losail International, guys. Losail ni macam tak pernah main je. Apa, kita try main daripada pusingan pertama. Daripada dia warm up. Lepas tu baru kita racing. Coming to you live from Qatar at the start of a long weekend. Ooh, Qatar, guys. To the Grand Prix at the LaSalle Circuit. Let's not waste any more time. The first. Just a few last touches. Tak pernah aku main Dita ni, guys.
gitar ni. Pit stop. Here he is back in the pits, and the team looks impatient to hear what he's got to say about his latest lap. I would rule out some changes to the setup. Oh, cara dia macam betul-betul racing, guys. Duduk pun macam seat ni, ha. Just a few last touch-ups to...
Macam gitar dia ni. Tapi best. Macam perlumbaan sebenar guys. Thank you.
Thank you, one viewers. Thank you, guys. Ini sebenarnya warm up, guys. Lebih kepada warm up, guys. Teddy, Captain Fizzy. Thank you, Arif. Teddy, Arif. Apa khabar, Arif? Apa khabar? Harap Arif dalam keadaan sihat walafiat, Arif. Saya mendoakan Arif diberi kesihatan yang baik, Arif. Agak terkesan dan sedih sebenarnya, Arif, dengan berita kematian sahabat kita, Yus. Memang saya terus terang saya cakap, Arif, thank you for the like. Memang terkesan lah, saya pun amat terkejut sebenarnya, Arif. Terima kasih dekat awak sebab awak info dekat saya awal. Dan ramai bertanyakan saya tentang arwah. Dan saya yakin arwah mempunyai, orang kata, sahabat-sahabat yang baik. Dia sahabat seorang yang baik lah. Dan tak, saya tak sangka juga sebenarnya dia merupakan seorang sahabat di ofis saya juga. Rupanya dia ni pernah ada dalam satu kumpulan tau. Kumpulan ni lah, artis nyanyian. Dalam kumpulan tu, saya rasa kumpulan dia, tak silap saya, nama kumpulan tu Alam. Kumpulan Alam. Kumpulan Alam ni sebenarnya ditubuhkan tahun 2005, 2006 macam tu. Jadinya penyanyi dia tu, penyanyi kumpulan tu adalah ex-office mate saya tau. Saudara Andri nama dia. Andri Sofian Idris, orang Sarawak. Lepas tu dia ni, dulu saya memang tahulah yang Andri ni pernah buat album dulu. Saya tak ingat album apa. Dia banyak grup band. Tapi memang tak sangka lah masa saya, dia meninggal tu, memang saya baru tahu yang Andri tu, rakan sejawatan saya tu, pejabat saya tu, sebenarnya satu band dengan dia, satu kumpulan dengan dia, kumpulan Alam, tahun 2005-2006. Masa tu saya tak kenal lagi arwah lah. So jadinya memang dia ni seorang yang berbakat lah dalam bidang nyanyian. Pula orang banyak panggil arwah main dia, betul. Dia selalunya, dia ni apa, selalu main kat band-band mana-mana kan. Lepas tu tak sangka pula pembagian dia terakhir, dia main basking. Basker dekat live Facebook dia. Dia tak pernah pun sebenarnya buat basker, sebab saya follow dia. Setiap kali apa status dia, selalu saya akan up lah. Maksudnya saya akan like lah. So jadinya memang pula kan, dia nak menghiburkan kawan-kawan dia juga. Last basker dia baru-baru ni yang kita join tu, Arif. Dan masa yang sama, tak silap saya, hari yang kedua ketiga selepas dia basking, memang saya cakap dengan dia, memang saya nak bagilah sedikit, orang kata, sumbangan ikhlas saya lah dekat dia. Tapi saya, alhamdulillah, saya dapat laksanakan dekat dia. Dan itulah yang saya mengejutkan diri saya jugalah. Memang sedih lah dengan kehilangan dia kan. Kita apa pun kita doa lah baik-baik. Saya pun tak pasti dia ni, arwah ni ada penyakit lain dan sebagainya. Sebab ramai yang tanya saya, Rip, sebenarnya. Ramai yang tanya saya, dia ni sebabkan apa, kematian dia sebab apa, COVID ataupun sebagainya lah. Apa yang Arif bagi tahu kat saya tu, memang saya maklum dengan orang lah, yang dia tu tiba-tiba sesak nafas, itu je lah. Saya pun memang orang kata terkejut sebenarnya, sebab dia ni dah lama, Arif, dengan saya. Kebetulan dia ni adalah manager sepak takraw UM. Jadinya saban tahun kalau bertandingnya kejohanan sukan universiti, staff, memang kami akan berjumpa, kami akan sembang. Itu je masa kami jumpa. Jadinya kali terakhir saya jumpa Rip, dia pernah bawa tim Tanjung, tak silap saya. Masa ada satu game dekat Kampung Salak di Sepang. Masa tu saya tak main lah, saya bawa tim. Kebetulan tim saya pun ada beraksi dalam ini. Itulah terakhir saya jumpa dia, Rip. Saya jumpa arwah. Arwah siap cakap lagi, dia minta saya bagi tip-tip dekat budak-budak, dia kata. Tapi saya masa tu, macam mana yang saya nak cakap, saya segan sangat lah. Saya segan sangat. Lepas tu ada sekali yang dia up dekat Facebook game yang sama. Saya cakap dengan dia, saya tak sempat nak selfie dengan dia lah. Dia kata itulah, dia kata dia teringin sangat nak selfie dengan saya. Tapi sampai sekarang, tengoklah dia, sampai dia tak ada, tak dapat nak selfie. Anak dia wakil daerah untuk tim daerah. Okey, daerah mana dia? Petaling? UM ni, KL ni, aku tak tahu sangat lah.
daerah mana. Dia ada seorang dia bawa budak kecil tau, bawa body rap. Game tu, aku terus terang lah, pasal game yang dia bawa tu, budak Tanjung tu, aku rasa budak tu bawa 12 tahun. Talib utama, budak tu bawa 12 tahun tapi dia bawa game besar. Dia bawa budak ni main game-game lawan orang senior lah. Memang aku rasa, aku tak tahulah tu anak dia ke apa. Paling kecil dia masa tu. Paling kecil. Tapi dia tak cakap pula anak dia main. Tapi dia cakap lah dia bawa budak-budak je. Dia kata dia nak bagi pendedahan kat budak-budak ni. Tapi itulah, bila kenang balik kan, biasa dia tu dengan budak-budak ni lah, aku rasa tak adalah lagi orang kata. Yelah, bila kita bawa tip ni, kita ni sebenarnya banyak lebih kepada pengorbanan. Banyak pengorbanan yang kita kena buat dari segi masa, apatah lagi wang ringgit kan. Sebab kita tahu sukan kita ni, awak seorang yang memang support tu lah. Aku memang yakin, aku tahu dia ni seorang baik lah dengan semua orang kan. Ari pun dia kenal, kawan-kawan aku kita insyaAllah Ari dia kenal, Farid yang mana band-band tu yang muzik, yang main muzik tu dia kenal lah. Tapi aku itulah, bila kenang balik anak dia tu kan, orang kata apa, kecil lagi, aku pun tak pasti berapa anak arwah, tak ingat, aku tak tengok sangat dia punya background family dia ni. Itulah yang aku boleh kata, memang aku sedih. Dan aku pun, tu sebablah aku publish dekat status WhatsApp dan di Facebook personal lah, menzahirkan salam takziah untuk arwah. Rasa kehilangan lah, sebenarnya kan rasa kehilangan. Tambah-tambah lagi rakan-rakan di UM, aku yakin diorang memang akan rasa kehilangan tu kan. Tapi kita tak boleh nak buat apa, sebabnya itulah takdir yang kita perlu. Kita perlu ni lah. Start. Ya, Bro Fizi. Bagus, Arif. Apa, kita sebenarnya, awak pun baik, Arif. Awak baik. Saya yakin awak baik. Awak pun baik dengan dia. Awak pun live Facebook juga. Saya sebenarnya, Arif, untuk pengetahuan Arif, sebenarnya ni lah antara salah satu mengisi masa lepang saya. Time ni lah saya nak jumpa kawan-kawan saya. Sebenarnya saya create benda ni pun sebab saya nak jumpa kawan-kawan saya, Rip. Sebab kita secara normally memang tak boleh jumpa secara fizikal. So saya buat benda ni kadang-kadang itulah sebenarnya niat saya. Saya nak jumpa kawan-kawan, kita nak sembang-sembang kan. Daripada sini lah kita tahu kawan-kawan kita punya aktiviti kan, apa yang dia buat. Itu je nak mengekalkan, nak menguatkan lagi persahabatan kita, Rip. Itu je yang boleh kita buat. Sebab orang-orang tua cakap, Rip, bila kita dah berusia ni, Rip, dah makin berusia lah, di mamak usia lah orang kata kan, kita akan kehilangan banyak rakan. Bila kita dah makin tua kan, kurangnya, baru kita tahu yang kurangnya sahabat kita sebenarnya. So cara macam ni lah kita nak sama-sama berganding, mengekalkan orang kata persahabatan silaturahim kita. Lama, Rip. Saya kenal awak pun dah lama, Rip. Lama sangat. Masa awak main KL, awak main Bukit Jalil, kita sama-sama main di Tunas Cemerlang. Tunas Cemerlang saya tak ingat. Ni, Sport SL. Sekolah sukan masa tu. Tu yang saya rasa kenangan kita banyak ni. Lepas tu tak sangka pula kita ni, walaupun musuh di gelanggang masa tu, MSSM awak akan beraksi untuk pasukan KL, saya pasukan Negeri Sembilan. Tak sangka pula kita boleh jadi satu squad. Main Negeri Sembilan tu get best, Rip. Tak silap saya 2000, awak bermula main Negeri Sembilan tahun 2003-2004. Masa tu awak teringin sangat nak main apa Negeri Sembilan untuk Sukma masa tu kan. Itulah, makin lama makin kita kenal sama-sama. Jadi je, saya ingat sampai situ je tali persahabatan kita, Rip. Akhirnya kita dapat beraksi kembali. Maknanya kita dalam satu skuad kebangsaan tahun 2010. Itulah kenangan yang saya rasa kita ni memang terlalu lama lah kawan. Alhamdulillah, kita ni orang yang baik, Rip. InsyaAllah ramai kawan, Rip. Tambah dalam sukan takraw ni. Sukan takraw ni bukan boleh jadi kaya pun. Tapi kita ni boleh kaya persahabatan kita lah, Rip.
Itu je lah yang kita boleh buat, kan? Kawan-kawan, tanya kawan. Itu pun banyak yang mendahului kita lah. Rakan-rakan kita ramai yang mendahului kita. Ini pun salah satu Facebook ni sebenarnya itulah medan kita untuk nak kena apa, nak bersama dengan rakan-rakan lain yang mana dah lama tak jumpa, kan? Kita jumpa kat Facebook. Tapi awak ada PS5, tak ada PS5. Saya still PS4 lagi, Rip. Ni lah, PS4. PS5 dia warna putih. Aziz Daniel, assalamualaikum Aziz Daniel. Apa khabar Aziz? Aziz ada di mana Aziz? Aziz tak main game ke? Riz dia biasalah. Dia sekarang ni dia main game dekat handphone dia. Dia nak main game PS4 ni memang tak bagi. Boleh upgrade, aduh Rip, bukan tak boleh Rip. Kita ni biasalah banyak komitmen. Lagi satu kita ni bukan macam dululah Rip. Maksud saya game ni sekadar hobi je, kan? Lepas tu sekarang PS5 pun bukannya harga macam saya beli PS4 dulu. Harga melampau. Sampai kan tak mampu nak beli. Tak ingat lagi awak ada skuter. Skuter apa dulu, Rip? Awak pakai skuter apa dulu? Ada, awak pakai skuter dulu. Skuter apa awak pakai dulu? Ya, Rip, memang harga melampung, Rip. Harga starting Rip untuk PS5 sebenarnya lah RM1,800. Itu adalah edition yang digital. Digital ni maksudnya tak perlu pakai CD. Awak kena download dekat online ni lah, PS Store, dalam PS Store. Jadinya untuk CD sebenarnya harga dia RM2,200 macam tu. Harga untuk nak dapatkan yang version CD. CD lah. Tapi sila, ada yang jual sampai RM3,000 lebih. Ada yang RM4,000 lebih. Memang tak masuk akal lah dengan harga tu. Dengan CD dia mahal. Oh, lagi okey. Itulah Rip. Mana boleh layan, kita layan je Rip. Ini pun sebenarnya dah banyak dah habis ni sebenarnya. Nak buat gaming set ni bukan senang, bukan mudah. Memang banyak lah kena korban. Terutama daripada RM1 lah. Buang macam tu je. Tapi kita dah minat, kan? Saya beli satu-satu-satu-satu sampailah saya dapat completekan saya punya apa, gaming ni. Banyaklah saya upgrade. Saya tak beli sedebu sebenarnya. Saya tak beli sedebu pun. Saya beli sikit-sikit. So jadinya kumpul-kumpul-kumpul dapatlah beli jasa. Lepas tu Rip, di kalangan cikgu Rip pun ramai juga yang buat gaming Rip. Ramai yang buat gaming, serius. Memang ramai. Thank you Arif, saya pun sama Arif. Doakan awak, awak selalu jenguk saya. Terima kasih banyak Arif. Kadang-kadang Putra pun ada, kan? Putra jenguk saya. Cuma Norman Nizam lah, Norman Nizam ni agak macam tak berapa dengar sangat tentang diri dia. Saya pun tak tahu, harap dia okey lah, kan? Saya selalu tengok dekat Facebook je sebenarnya diorang ni. Tak dapat jumpa pun. Moga awak jadi gamer. Thank you Arif. Thank you, insyaAllah Arif. Saya tak adalah target sampai macam tu Arif. Sebenarnya saya sebenarnya lebih kepada suka-suka fun-funnya. Dapat jumpa kawan, kawan sembang-sembang macam ni pun dah membandai dengan saya. Thank you to viewers setakat ini. Hampir sejam 11 minit saya stream. Untuk pengetahuan, saya sebenarnya main New Career. Ini adalah suggestion daripada kawan saya untuk saya train diri saya main MotoGP, sebab insyaAllah tak ada apa-apa masalah ataupun berkesempatan, saya akan menyertai satu kejohanan, iaitu di bawah wasukan Badan Berkanun bulan depan dalam MotoGP mewakili UPM. Jadinya start daripada ni memang saya akan training lah, training dengan MotoGP ni. Apa bentuk dua MotoGP saya akan train lah, supaya dapat lah saya gilap skill-skill yang saya ada sekarang ni. Untuk dibekalkan
di tournament nanti. Thank you to viewers, thank you Arif. Support saya, anak awak tak main ke? Main ni. Menanya aku, saya ni dengan dia ni berebut. Dia kejap nak main. Yelah, MotoGP ni kena main seorang. Tak boleh main berdua. Dia memang dia nak main lah. Tu sebab dekat game saya ni ada je game yang berdua main dengan dia. Tapi tak ada slot-slot dia time petang. Time saya dah tak main tak main game, saya akan bagi dia main lah. Dia pun kaki game juga dia. Itu masalahnya. Tapi bukan kaki takraw lah. Kita anak-anak kita tak tahulah ni suka ke tak dengan suka takraw ni Rip. Kan, tengok dah ada dah. Minat tu belum dapat 100% lah. Tengok orang main takraw tu dia macam suka sikit kan. Tengok orang main. Sedap, MotoGP ni memang sedap. Dia lap tu. Layan lap dia. Wrestling ya, Rip. Dia main wrestling, Rip. Dia suka main wrestling. Kalau nak main dengan dia, memang parah lah. Dia je yang menang. Dia pandai main, Rip. Budak-budak sekarang memang kaki game. So, apa pun game yang kita bagi kat dia, sekejap dia dapat tangkap. Nak main macam mana, cara main macam mana. Lalas kita yang dikenakan balik. Arif, saya lupa tanya Arif. Orang tua sihat Arif? Mak ayah awak macam mana keadaan Arif? Lama tak jumpa mereka. Terutama ayah awak lah. Ayah awak tu saya tengok banyak support awak. Pergi game mana-mana dia datang. Dia nak tengok anak dia main kan. Sejak di bangku sekolah lagi dulu saya tengok ayah awak tu macam bagi sokongan lah. Memang bagi sokongan padu lah dekat awak Arif. Saya lama tak tanya. Saya terlupa tanya pasal family awak ni. Yasir pun sihat eh. Yasir, Yasir Arafat. Hari punya abang tu Yasir Arafat. Nama kelas dahsyat nama tu. Pun sama juga sahabat kita. Kenal pun sebab takraw ni kan. Kita ni kalau tak ada takraw tak kenal ni. Tu sebab kita ni sebenarnya berhutang dengan suka tempat takraw ni. Kan, dengan takraw lah kita berkejaya. Cikgu Arif jadi cikgu. Tu pun cikgu PJ. Dalam juga. Mendalami jugalah dalam sukan takraw. Sama je kita ni. So takraw ni sebenarnya memberi hutang dekat kita sebenarnya. Bila nak habis tak tahu. Saya tinggal berurang je res ni. Alhamdulillah sihat. Syukur Alhamdulillah. Okay, salam ya Arif. Okay, salam banyak-banyak dekat ayah awak tu. Ui, hebat dia. Dia seorang yang sangat hebat lah. Sebab dia melahirkan anak-anaknya yang cukup baik lah. Kan? Macam ustaz dia melahirkan anak dia. Macam Cikgu Arif. Lepas tu yang saya kenal sekarang ni, awak pernah saja saya beli buku. Ada satu buku tu. Ada lagi ni buku tu ni. Buku warna hijau tu. Segala panduan dalam tu semua ada. Bagus, komplit buku tu. Saya pernah, dulu Arif juga suggest beli buku tu. Sangat baik untuk kita baca. Sampai sekarang Arif. Alhamdulillah, Paroi Jaya, Paroi. Lama Arif, aku Arif, terus terang Arif. Nak masuk 2 tahun tak balik Paroi. Serius. Itu pun kan, kawan-kawan aku pandai lah dia kan. Kalau aku rasa gitu sangat dengan Paroi, dia ambil gambar stadium lah. Dia ambil gambar rumah lah. Dia macam mengingatkan aku lah. Habis nak macam mana Rip? Kita duduk Selangor Rip. Nak balik Seremban dah rentas negeri. 2 tahun Rip. Memang rindu tu memang ada lah. Tapi bagi aku Rip kan, sebab aku mungkin dah lama kan duduk Paroi berbanding dengan Salak Tinggi kat Selangor ni kan. Aku ni apa, seronok lagi lah duduk Paroi sebenarnya. Seronok lagi duduk Paroi berbanding sini lah. Tapi sini bukanlah cakap tak seronok. Seronok. Kawan-kawan pun ramai. Kawan-kawan baru semua ada. Baik. Semua kata-kata baik lah kat sini.
Tapi mungkin aku sebab ni bila kita daripada kecil ya, daripada kecil sampai terbesar di Parui, membesar di Parui, so keseronokan tu dia lain. Thank you three viewers setakat ini guys. Thank you very much. Ustaz Sulaiman Endon. Kau ada je kan? Ustaz Sulaiman lah. Dia saya baik carrier. Jadinya carrier ni dia macam panjang. Carrier ni dia nak macam dia nak dapatkan timer, timer dan sebagainya lah untuk kita mencari tempat petak-petak perlumbaan guys. Lepas ni kita masih, lepas ni kita masuk pit stop. Saya tak jatuh lagi ni. Tapi memang serius lah main MotoGP ni. Terus terang saya cakap kena, kena ada skill lah. Kat macam mana nak ambil lap, macam mana nak rebah. Dia bukan main rodah je tau. Kan kalau ambil ni kan jatuh. Ah macam ni contoh je, terlajak. Buku yang awak beli tu, ya Arif, buku yang saya beli tu dengan awak, tak salah saya, awak yang saja beli buku tu. Masa kita pergi Sukan Asia pun saya bawa buku tu. Memang lengkap. Tak tahulah buku tu ada keluar lagi ke tidak. 9 minit lagi habis. Lepas tu kita akan menyertai Johanan rasanya ni. Guys, pak, tak senang nak bawa MotoGP ni. Bam, terlanggar guys. Ada lagi Arif, ada. Saya simpan lagi buku tu Arif. Bayangkan dah 2010 saya beli dulu. Ingat lagi. Kan dah 2021, 11 tahun saya simpan buku tu. Amat panduan yang baik lah bagi saya. Okay, masuk kokpit lah. Minyak pun dah nak habis lah. Ada lagi Arif, ada. At the moment, it looks like there won't be need for further confirmation. We'll probably analyse the last few laps with his crew chief, decide what to do. Jadi, boleh tak? Boleh tak? Eh, tengok. Ha? Tapi macam lambat lah. 7 minit. Adik main ni. Stai. Dia duduk. Jadi main air. Kau tengoklah Rip. Baru nak bangun sekejap, anak dah masuk. Ambil part saya. Aduh. Jom, kita. Jom, kita. Bike is ready and the rider is about to get out on track. Let's see if he's looking to set a lap time or whether he's just testing out a change of setup. Oh guys, kita ambil motor baru. We'll be right back.
Thank you to viewers. Pertama kali jatuh guys. Tu gila. Well, he's returned to the pits, but we can't quite tell whether he's sat. Hey guys, mechanics are taking the bike out of the pits and the riders ready to climb on. So let's see what comes from the setup they've gone with. Adi tak cakap assalamualaikum guys. Adi cakap hello guys. Hello guys. Bersama saya lagi Rizayat Rifki. Kita akan main game motor. Ni game motor. Bersama Daddy. Tapi Daddy tukar rakam. Belok guys. Belok kak. Jatuh guys. Siapa yang tengok Rizayat Rifki tu boleh komen. Oh wow. Baru mula kak. Okay guys. Daniel, betul. Abang, buat si
Angkat Ali pun ada. Angkat Ali siapa? Eh, bukan. Azif, please. We're back from the track and there's just a few last touch-ups to his suit and helmet and he's ready to go. And we've noticed the mechanics have really been active in the last few minutes. Dan kita akan main di MotoGP. Ini dia MotoGP kita. Dan kita akan berlumba. Tapi tak ada orang yang kita lumba. Jadi guys, kita kena ulang. Keep
jatuh. Okay guys, tunggu jap. Tunggu dia baikin. Sekejap guys, tunggu dia baikin. Sekejap. Here he is, back one, two, in the three, pits, bar. And the team looks impatient to hear what he's got to say about his latest lap. And we've brought out some changes to the setup. Didi. Hari nak tukar. Macam mana? Tukar. Kat mana? Tolong kak. Tolong tanya dah makan ke belum? Abang Azim tanya Azim, jawab dah. We can see the mechanics and engineers surrounding the rider. We must be giving the team feedback on how the bike feels. Rider and mechanic seem to be heatedly discussing bike setup. Perhaps they're close to a solution for finding that split second. Mechanic
mechanics are taking the bike out of the pits and the riders ready to climb on. So let's see what comes from the setup they've gone with.
sekejap guys. Ada problem sikit dengan sound guys. Kita try tengok racing sekali, racing sekali. Patut qualified tu lah. Kita buka qualified, lepas tu baru racing. Qualified, warm up, lepas tu baru racing. Baru kita tahulah performance motor kita kan macam mana.
greetings to all our viewers. We're moving now to the grid where the MotoGP riders are ready to start the race. The tension is sky high, but these guys are seasoned pros. They can withstand any kind of pressure. Qatar Motorcycle Grand Prix. Okay, Fizi Balap. Berkedudukan nombor berapa ni? Hafizi Badam. Lap 1 je down. Hafizi Badam. Kedudukan ke-12 guys. Motor GP. Di Qatar sini. Aduh. Crash guys. Crash. Hafizi. Tak ada kami. Fizi ranking nombor 22 guys. Guys, crash guys. Sekali lagi. Yes, set. Sekali lagi. Last game. Favorites for today's MotoGP. Lepas tu kita akan berehat. We can't make any predictions, but judging from that extremely competitive qualifying, we're sure we're going to see a fight. Qatar Motorcycle. Qatar guys, Qatar. We'll be right back.
Oi, dua lap. Lap yang kedua guys, baru dua lap. Masing-masing kelajuan depan guys. Done, guys. Guys,
Sekejap tak ada guys. Sekejap tak ada guys. Before we go to the podium ceremony, let's take a quick look at the final results in MotoGP. Last gap, guys. Last gap. Where the MotoGP riders are ready to start the race. The tension is sky high, but these guys are seasoned pros. They can withstand any kind of pressure. So we can see the riders and engineers. Qatar Motorcycle Grand Prix will start shortly here in Doha, with the riders ready to compete on this amazing floodlit racetrack. Aduh, tercampak lah.
tu. Habis pijak guys. Habis. Okay guys, setakat ni saja. Kita punya apa? Kita punya streaming dah 2 jam lebih untuk hari ini. Insyaallah nanti kita sambung lagi dan buat masa ni kita rehat dulu guys. Okay guys. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for the sharing. Thank you for the like and the comment by Fizzy Gaming. Thank you very much. Thank you very much. I like. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Pandang akhir, ku rombak takdir. Kecilnya kemungkinan, ku buat kocar kacir. Sejarah mulai saat ku langkahkan kaki ini. Cibiran tantangan, ku undang baris ini. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan, buruk meratapi. Kantong kosong, ringankan gerak. Waktu kan mengisi pundi dengan emas perak. Rangkai kata baik terbaik, jadi genap. Angkat suaraku yang tadinya senyap. Sempit gelap, jadi luas terang. Pijakan kokoh, cahaya benderang. Ingat kesombongan, awal kehancuran. Lupa nurani saat harta bertaburan. Silau gemerlap buat gerak, tak beraturan. Batu sandungan tuh rencana yang berhampuran. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Yeah, tak selamanya langit kelabu. Selamanya nasib mengadu. Ubah situasi hidup masih dimutasi. Langkah demi langkah hidup aku masih bertahan sampai titik darah habis. Bertubi-tubi serangan ku tangkis. Harapankan masa depan ku taktis. Walau berpeluh darah berbanding tangis. Yang lemah akan kuat berganti rupa. Posisi belakang ke depan berubah. Tidak mudah beratap seyok teramat susah. Selamat tekad membaca harapan takkan musnah. Gagal coba lagi, jatuh bangkit lagi. Gelap malam pastikan berganti pagi. So I will try over again and again. Heaven's not good yet man, it ain't the end. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Kaki melangkah, resah hati gelisah. Garis akhir pun belum terlihat. Ku yakin suatu hari akan datang mentari, mengusir gelap dari dalam hati. Di balik sinar lampu, di belakang panggung, di bawah gemerlap penampilanku terkandung. Cita-cita harapan dan kerja keras. Putar otak tiap membran sel diperas. Layaknya semua orang dengan mimpi. Aku pun pernah hanya menatap layar TV. Kujadikan kenyataan agar seimbang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun
masih panjang garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang